Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Dr. Wayah. Saya Nuralya binti Mohidil, nombor matrik A165048, ingin melakukan pembentangan latihan ilmiah saya. Tajuk latihan ilmiah saya ialah hubungan di antara nilai materialisme, status pendapatan ibu bapa dan kesihatan mental di dalam kalangan pelajar Institusi Pengajian Tinggi Awam IPTA. Objektif kajian ini ialah yang pertama ialah untuk mengkaji hubungan antara nilai materialisme, status pendapatan ibu bapa dan kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Objektif yang kedua ialah untuk menentukan kebarangkalian nilai materialisme dan status pendapatan ibu bapa sebagai peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Objektif kajian yang ketiga pula ialah untuk menentukan kebarangkalian status pendapatan ibu bapa sebagai peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Seterusnya ialah untuk teori-teori yang ada dalam kajian ini. Terdapat dua teori yang dibincangkan dalam kajian ini. Teori yang pertama ialah teori fungsional nilai-nilai manusia oleh Ilmiah dan rakan-rakan pada tahun 2014. Teori ini membincangkan bagaimana nilai-nilai difahami sebagai tindakan panduan, sebagai ungkapan keperluan seseorang dan sebagai prasyarat untuk memenuhi keperluan tersebut. Seterusnya, teori bersepadu anteseden dan akibat materialisme oleh Du pada tahun 2015. Teori ini membincangkan bagaimana seseorang individu bertingkah laku dan kesan nilai materialisme dalam diri seseorang individu tersebut. Seterusnya pula ialah metodologi kajian. Taburan data responden. Jumlah responden dalam kajian ini ialah seramai 201 orang responden yang terdiri daripada pelajar-pelajar IPTA di Lembah Kelang iaitu Universiti Malaya, Universiti Putra Malaysia dan juga Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Jika diteliti, saiz sampel tidak mencapai saiz sampel yang optimal yang ditetapkan oleh kajian ini disebabkan kekangan dalam kutipan data secara dalam talian dalam situasi semasa negara yang dilanda oleh COVID-19. Dapat dilihat di sini, umur responden kajian yang paling ramai ialah di antara umur 22 hingga 23 tahun iaitu seramai 108 orang dan umur responden kajian yang paling sedikit ialah 18 hingga 19 tahun iaitu seramai 5 orang. Jumlah jantina perempuan ialah lebih ramai dalam kajian ini iaitu seramai 159 orang dan jumlah jantina lelaki ialah seramai 42 orang. Untuk bangsa pula, bangsa yang paling ramai ialah bangsa Melayu iaitu seramai 147 orang dan yang paling sedikit ialah yang lain-lain iaitu seramai 11 orang. Jumlah status pendapatan ibu bapa pula ialah seramai 120 orang yang di mana status pendapatan ibu bapanya ialah di bawah B40 dan seramai 21 orang di mana status pendapatan ibu bapanya ialah di atas T20. Alat ujian psikologi yang digunakan pula ialah pada bahagian A ialah untuk latar belakang demografi. Untuk bahagian B pula, alat ujian psikologi yang digunakan ialah The Material Value Scale oleh Richin and Dawson pada tahun 1992. Seterusnya, pada bahagian C, General Head Questionnaire iaitu GHQ 30 oleh Goldberg 1978 telah digunakan dalam kajian ini. Seterusnya ialah keputusan kajian. Untuk kajian ini, terdapat 5 hipotesis yang telah dinyatakan. Hipotesis pertama ialah tidak terdapat hubungan yang signifikan antara nilai materialisme dengan kesihatan mental dalam kalangan pelajar-pelajar IPTA. Analisis korelasi eksperimen telah menunjukkan terdapat hubungan yang negatif yang lemah dan signifikan antara nilai materialisme dengan kesihatan mental dalam kalangan pelajar-pelajar. Justru, hipotesis null yang menunjukkan
yang tidak terdapat hubungan yang signifikan antara nilai materialisme dengan kesihatan mental pelajar IPTA ditolak. Hipotesis yang kedua ialah tidak terdapat hubungan yang signifikan antara status pendapatan ibu bapa dengan kesihatan mental dalam kalangan pelajar-pelajar IPTA. Analisis korelasi payment juga telah dilakukan dan keputusan menunjukkan tidak terdapat hubungan yang signifikan antara status pendapatan ibu bapa dengan kesihatan mental dalam kalangan pelajar. Oleh itu, disebabkan tidak terdapat hubungan yang signifikan antara dua kebolehan ubah tersebut, hipotesis null ini diterima. Untuk hipotesis yang ketiga ialah tidak terdapat hubungan yang signifikan antara nilai materialisme dengan status pendapatan ibu bapa dalam kalangan pelajar IPTA. Analisis korelasi payment telah dilakukan dan keputusan menunjukkan tidak terdapat hubungan yang signifikan antara nilai materialisme dengan status pendapatan ibu bapa dalam kalangan pelajar. Oleh itu juga, sebabkan tidak ada hubungan di antara dua pemboleh ubah ini, hipotesis null diterima. Untuk hipotesis keempat pula, tidak terdapat kebarangkalian nilai materialisme sebagai faktor peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Analisis logistik regresi telah dilakukan dan keputusan menunjukkan nilai materialisme sebagai nilai yang signifikan sebagai kebarangkalian peramal untuk kesihatan mental. Bagi peramal nilai materialisme, menunjukkan gambaran nisbah kebarangkalian meningkat pada setiap satu poin kenaikan 7 skala poin materialistik dengan sebanyak 0.954 kali ganda untuk individu yang tinggi nilai materialisme akan mempunyai kesihatan mental. Hipotesis null yang menyatakan bahawa tidak terdapat kebarangkalian nilai materialisme sebagai faktor peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA ditolak. Hipotesis yang kelima pula ialah tidak terdapat kebarangkalian status pendapatan ibu bapa sebagai faktor peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Analisis logistik regresi juga telah dilakukan di atas hipotesis ini dan keputusan menunjukkan tidak terdapat kebarangkalian signifikan kepada status pendapatan ibu bapa sebagai peramal untuk kesihatan mental. Justru, hipotesis null yang menyatakan bahawa tidak terdapat kebarangkalian status pendapatan ibu bapa sebagai peramal kepada kesihatan mental dalam kalangan pelajar-pelajar diterima. Seterusnya ialah perbincangan dan kesimpulan kajian ini. Keputusan kajian menunjukkan bahawa terdapat korelasi yang signifikan rendah di antara nilai materialisme dan kesihatan mental. Hal ini disokong oleh kajian Becker dan rakan-rakan pada tahun 2013 di mana seseorang yang memiliki keinginan nilai materialisme yang tinggi akan lebih cenderung untuk memiliki kesihatan mental yang rendah seperti kemurungan, kebimbangan dan kegelisahan. Berdasarkan teori bersepadu anteseden dan akibat materialisme oleh 2015, mendapati bahawa terdapat beberapa faktor yang telah mengakibatkan nilai materialisme ini wujud dalam diri seseorang individu. Faktor yang pertama ialah dari pengaruh media massa, di mana media massa ini mempengaruhi minda seseorang individu dengan memaparkan iklan-iklan yang mampu mempengaruhi minda individu tersebut untuk mengejar nilai materialisme tersebut. Faktor seterusnya ialah faktor pengaruh rakan sebaya, di mana seseorang individu ini mudah terpengaruh dengan apa sahaja perkara yang dilakukan oleh rakan-rakan mereka. Action Winner pada tahun 1997 juga turut menyatakan bahawa orang yang tidak mempunyai keyakinan diri dan harga diri yang rendah cenderung untuk dipengaruhi oleh pengaruh rakan sebaya dan akibatnya mereka mungkin menerapkan nilai-nilai materialisme tersebut. Terdapat intervensi yang dapat mengurangkan nilai materialisme ini. Antara intervensi tersebut ialah intervensi psikologi positif yang telah meningkat probabilitinya. Apabila individu menjadi tertarik bukan hanya untuk memberi kesan negatif, tetapi juga dalam meningkatkan kepuasan hidup dan kesejahteraan diri mereka. Beberapa kajian secara langsung telah menunjukkan bahawa individu yang fokus pada nilai atau tujuan intrinsik ini dan transenden diri ini, mereka akan beralih dari nilai materialistik. Seterusnya, menurut kajian Fracture dari rakan-rakan pada tahun 2010,
Norma persekitaran juga mengurangkan kecenderungan untuk bertindak dengan cara yang lebih materialistik dan tamak setelah mereka memikirkan tentang kematian. Hasil yang serupa berlaku apabila nilai-nilai kerohanian dan atau keagamaan diaktifkan. Kajian Bujiven dan Vandenberg pada tahun 2005 juga menunjukkan untuk mengurangkan nilai materialisme dalam diri kanak-kanak, ibu bapa boleh menggunakan gaya aktif yang mengkritik iklan-iklan yang disiarkan di televisyen dan juga di media sosial. Sebagai contoh, seperti membuat komen berdasarkan fakta atau penilaian semasa menonton iklan dengan kanak-kanak. Kajian ini secara keseluruhannya berdasarkan keputusan analisis objektif. Kajian ini adalah bagi melihat hubungan di antara nilai materialisme, serta pendapatan ibu bapa dan kesihatan mental dalam kalangan pelajar IPTA. Kajian ini tidak boleh digeneralisasikan kepada semua pelajar IPTA di Malaysia kerana bilangan responden yang sedikit iaitu seramai 201 orang dan ia tidak boleh mewakili semua pelajar institusi pengajian tinggi di Malaysia. Hasil kajian ini dipercayai dapat memberi gambaran secara langsung dan tidak langsung berkenaan implikasi nilai materialisme dan status pendapatan ibu bapa oleh golongan pelajar bagi membolehkan mereka mengubah tingkah laku demi mendapatkan kesejahteraan psikologi, terutama sekali dalam kesihatan mental yang baik. Limitasi kajian ini ialah jumlah saiz sampel tidak mencapai saiz sampel optimal yang ditetapkan oleh kajian ini. Hal ini disebabkan musibah COVID-19 yang melanda negara kita. Selain itu, kesukaran dalam mendapatkan kajian-kajian lepas serta rujukan yang bersesuaian di Malaysia dalam kajian ini. Hal ini disebabkan oleh majoriti rujukan dan kajian lepas yang digunakan dalam kajian ini adalah dalam bahasa Inggeris. Keputusan yang diperolehi dalam kajian ini diharapkan dapat memberi gambaran kepada semua pihak mengenai bahayanya pengaruh nilai materialisme terhadap kesihatan mental. Akhir sekali, kajian mengenai nilai materialisme dan status pendapatan ibu bapa dengan kesihatan mental seharusnya dilakukan dengan lebih mendalam lagi bagi membolehkan faktor yang meningkat dan mengurangkan kesejahteraan kesihatan mental manusia dapat dikenal pasti. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.